Okey, nak masak baru nak cari cili padi kan? Petik dulu. Satu je. Okey. Now kita cari jalan kat bawah pula. Ah, ternampak sirih. Sirih ni bagus ni. Kita rebus and then air dia kita buat cuci vagina untuk keputihan. Lepas tu ramas-ramas daun sirih tu. Sapu dekat ketiak. Lepas tu ataupun kita letak apa ni perah limau nipis sikit. Kita sapu dekat perut, kan? Minumlah air sirih ni campur dengan teh nipis ke apa, sedap, bau badan nanti kita sedap. Okay, so I nak petik lagi cili-cili tak cukup lah nak makan, nak masak ni. Dia kalau ada cili pedas boleh bertambah nasi 2-3, kan? Okay lah. Ha, 4.